Program Jelajah Advokasi Keselamatan Lebuh Raya PEN Borneo LPB Sarawak merupakan usaha mendidik dan menyediakan panduan kepada pengguna jalan raya agar sentiasa mematuhi peraturan lalu lintas ketika berada di LPB. Timbalan Perdana Menteri merangkap Menteri Peladangan dan Komuniti Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, statistik kemalangan maut berjumlah 355 orang di LPB dari Januari hingga Jun 2023 amat membimbangkan. No, to us, if you ask me personally, it is not about the numbers. Kalau dapat kita nak elakkan berlakunya kemalangan maut, satu nyawa hilang is a big loss to our country, a big loss to the family also. Nah. So it's not about the numbers. So we need to pastikan kita kempen keselamatan yang amat penting. Sebab kalau ikut peringkat dunia, Malaysia has the highest rate of accident. Peringkat dunia. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan program Jelajah Advokasi Keselamatan LPB Sarawak di Dewan Baitul Mal Kompleks Islam Sarawak pada Sabtu. Dalam pada itu, Datuk Seri Fadilah turut menekankan bahawa pengguna jalan raya LPB perlu menyesuaikan diri dengan jalan P-turn kerana ia merupakan salah satu punca kemalangan di LPB. Dan punca kemalangan ini salah satunya mereka belum dapat menyesuaikan diri dengan keadaan jalan yang baru ini dan juga terutamanya adanya P-turn yang mana kita biasa menggunakan U-turn dan pengguna masih belum biasa dengan P-turn. Sebaliknya menggunakan kaedah masih menggunakan U-turn, tidak menggunakan P-turn. Ini salah satu punca kemalangan. Program ini merupakan anjuran bersama Kementerian Kerja Raya JKR Malaysia, JKR Sarawak melalui cawangan Lebuh Raya PEN Borneo CLPB serta 12 pejabat residen dan daerah seluruh Sarawak. Dalam masa sama, ia turut dibantu oleh syarikat perunding pengurusan projek PMG LPB Sarawak iaitu Syarikat Pengurusan LPB Sarawak Sdn Bhd PLPS dengan kerjasama Polis Diraja Malaysia PDRM Cawangan Sarawak dan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Cawangan Sarawak.